Saya pewaris, pewaris. ke mana tumpahnya kuah kalau tidak ke nasi. Saya bangga menjadi anak Raja Sepak Takraw. Sepak Takraw, sukan tradisi negara menempuh pelbagai cabaran untuk dikembangkan di peringkat dunia. Kini hanya disenaraikan pada sukan C dan Asia, bilakah limpasannya menerjah sukan Olimpik. Dari arena inilah lahirnya pemain yang digelar Raja Sepak Takraw Dunia. Saya 52 tahun. Dilahirkan di Alusta Kedahlah. Jadi <coughs> saya mempunyai enam enam orang <coughs> anak dan uh, empat uh, wanita, uh, dua laki-laki. Uh, saya mula berkecimpung dalam arena sepak takraw ni. Jadi <coughs> masa umur saya dalam sepuluh atau sebelah tahun tu jadi keadaan suasana di kampung saya tu dia tak ada bola sepak dia ada sepak takro gelanggang sepak takro dari, dari, situlah minat sepak takro ni bermula jadi dari, dari situ dari, dari sekolah lepas tu wakil sekolah lepas tu wakil negara dan seterusnya wakil negara lah pada usia 52 tahun kini, Adnan Saidin mengimbau kembali kenangan betapa keazaman dan sikap berdikari untuk memajukan diri dalam permainannya adalah azimat menjadi pemain terbaik negara. Ternyata Adnan yang berasal dari Setar Kedah, selain berjaya membawa Kedah menjuarai peringkat kebangsaan, juga mewakili negara dalam pelbagai kejohanan yang disertai. Dia terkenal dengan gaya dan aksi yang sentiasa menggerunkan lawan ketika digelangkan. Tidak heranlah Adnan Saidin terus menjadi idola kepada pemain-pemain baru siapa takraw negara. Terkenal dengan latihan. Latihan dulu, dulu dia ada sentralis juga tapi sebelum sentralis dia semangat setiap pemain ini dia ada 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 kesimewaan dia sendiri. Jadi bila sebelum latihan pusat tu abang dah bersedia lah. Jadi buat jogging, buat fitness kita dah tahu ni taraf ah, tahap ni apa apa diri kita untuk fitness kita tu. Jadi bila masuk sentelah jadi tak ada masalah lah. Jadi usaha atas duk, usaha diri sendiri dulu lepas tu baru kita masuk center Jadi perbezaan dia tengok zaman zaman sekarang ni kebanyakan players dia tunggu bila masuk sentralize trainingnya, baru lepas training. Sepanjang karier negaranya, Adnan dinobatkan sebagai olahragawan negara 1981. Selain daripada itu, kejayaan merangkul emas pada Piala Raja Thai dan sukan semenanjung Asia Tenggara iaitu sukan Si adalah antara kegiatan dan juga kehebatan Adnan Saidi. Dia dikelar Raja Siapatakor gelaran yang wajar bagi Adnan yang ternyata berdedikasi tinggi untuk meraih kecemerlangan. Namun kejayaan tidak datang sekali mata. Dari kegigihannya berlatih di permatang sawah di Kedah, dia secara bersendirian mencuba pelbagai taktik dan teknik yang akhirnya berjaya mewakili Kedah dan mewakili negara dalam sukan siapa takro kesayangannya ini. Kenangan-kenangan manis. Jadi uh... Mula-mula kecederaan abang masa SEA Games di Singapura tahun 81. Yang kedua, bola lipatan nak kena, kena penuntun. Ada yang patah gigi dan ada yang pingsan masa berlawan dengan Angkatan Tentera Piala Mas di Alustar. Jadi kenangan-kenangan tu tak dapat dilupakan lah. Bukan kata orang lain kenal lah. Saya sendiri yang kenal. So pada tahun tu saya kenal bola Cik Sedin Uh, mulut pecah dan di atas saya rasa mungkin disebabkan kena bola tu mungkin saya berminat dengan sukan sepak takraw dan terus maju dan mewakili negara dalam sukan sepak takraw ni sendirilah pada tahun-tahun kehebatannya, sekitar 70-an dan 80-an, ternyata skuad sepak takraw negara amat digeruni oleh lawan, terutamanya musuh tradisi Thailand. Adnan terkenal dengan variasi rempatannya seperti libas pari dan libas gulung. Aksi akrobatiknya membuka penonton dan menyukarkan lawan untuk membalas. Namun Thailand ternyata tidak mendiamkan diri. Setelah ketiadaan Adnan Saiden di peringkat Sukan Si, pada Sukan Si 1955 di Chiang Mai, mereka muncul dengan revolusi baru sepak takraw yang dipanggil Servis Kuda. Jadi masa zaman dahulu. Jadi Thailand dia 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 memang dia nak jumpa Malaysia lepas takut kat Malaysia. Kan? Jadi masa zaman saya ni tekong masa tu Wirat Wirat macam main dengan lepas tu baru masuk Pakdi. Kan? Lepas tu bila mai lepas zaman Pakdi masuk servis kuda. Jadi kita pula takut dengan Thailand. Jadi kita lepas buat kajian macam mana nak fokus nak cara nak pukul Malaysia jadi pada daripada sebelum zaman saya sampai zaman saya daripada buat kajian macam mana nak kalahkan Malaysia. Jadi kita kita yang yang ada masa tu kuasa sepak takraw. Jadi kita macam kita dah kita tak apa, kita kita mainlah jumpa siapa pun kita duk tak apa lagi sampai talent sampai talent dapat kuasa sepak takraw dan sekarang ni kita pula takut nak jumpa talent. Jadi kita nak kita nak dapat balik tu ai susah jugaklah kita kena usaha sungguhlah lain didik anak-anak muda lah untuk nak nak buku Italian balik saya harap pemain-pemain dapat mencontohi Adnan Saidin kerana Adnan Saidin peranan dia usaha dia untuk memajukan diri dia sendiri di luar daripada apa yang sepatutnya pemain sekarang dia banyak harap jurulatih yang ajar dia jadi dia tak cukup. Kalau setakat juru latih nak ajar dua, tiga puluh orang sekali, memang tak cukup. Tapi Anand Saidin, uh, dia akan berusaha bersungguh-sungguh sebelum bermulanya bermain dengan juru latih ataupun berlatih dengan juru latih. Sesudah itu pun, dia akan sambung sendiri. Malah kebaikan Anand Saidin ialah apabila dia berlatih dengan juru latih, dia akan pergi kepada juru latih, tanya kepada juru latih, apa kelemahan saya? Budak-budak nah, sekarang ni kalau juru latih tegur pun kadang-kadang muka ada berlainah. Ha, jadi dia orang kena banyak belajar daripada legenda-legenda kita yang lalu gitu. pada saya Adnan Saidin ini memanglah wajar digelar sebagai raja sepak takraw. Adnan Saidin sememangnya dikagumi lawan dan rakan kerana komitmen tinggi sewaktu latihan maupun aksi ketika perlawanan. Dia akan mempertajamkan di dengan latihan sendiri berjam-jam lamanya. Dia juga tidak segan untuk bertanya dan mendengar pendapat jurulatih dan rakan-rakan demi memperbaiki permainan. Komitmen tinggi di arena mengangkat Adnan Saidin sebagai ketua pasukan sambil menjadi tempat mengadu bagi rakan-rakan. Kehebatan itulah yang mau diikuti oleh anaknya, Muhammad Faizal Adnan. Tentang pewaris untuk nak ganti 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 saya. Jadi saya ada dua anak lelaki saja. Jadi yang besar ni, Muhammad Faizal ni... ...dia kira masa dia kecil-kecil dulu saya bawa... ...tengok macam mana saya main. Eh, dari situ dia minat, <coughs> jadi saya bagi dorongan kat dia lah. Sampai dia pun kira sekarang ni pun... ...dia masuk peringkat beliau lagi lah. Tapi dah dapat wakil okay, polis lah. Dia, dia dah bertugas di Jabatan Polis Malaysia. Dan <coughs> anak saya yang kecil, Muhammad Faris Haikal pun akan saya didik untuk sepak takraw juga lah. Di mana tumpah kuah kalau tidak kena nasi? Begitulah ibaratnya bagi Adnan dan anak lelakinya, Muhammad Faisal. Pada ketika kehebatannya beraksi dulu, Faisal sering berada di TV gelanggang melihat gelagat dan gaya ayahnya yang mempersonakan penonton. Faizal kini bermain untuk pasukan polis di Raja Malaysia. Dia menyedari hasrat ayahnya mahukan dia mewarisi dan meneruskan perjuangan memertabatkan sepak takraw. Lebih memberikan sepak takraw negara kini dibayangi kekalahan demi kekalahan kepada negara Thailand. Special dan Saidin ni dia mempunyai libasan yang kuat dan kencang. Dan setakat ni tak ada seorang pun mampu buat macam dia lah. Saya pun tak mampu. Uh, segala ilmu yang ada pada beliau dan juga uh, segala teknik-teknik uh, permanen yang ada pada beliau boleh beliau ketengahkan untuk generasi-generasi yang akan datang. Dan, Alhamdulillah kita nampak sekarang ni pun uh, beliau telah diwarisi oleh anak beliau sekarang ni. Jadi uh, mudah-mudahan kita harap anak dia ni boleh... Membawa ataupun carry apa yang dia dah buat selama ini untuk negara. Okay. Jadi insya Allah kita semua sama doakan beliau dan juga anak beliau tadi itu boleh menyambung apa yang beliau dah buat selama ini untuk Malaysia amnya. Apabila antara deretan piala dan pingat yang menjadi ingatannya, meraih kejayaan pengkar Sukan Si, Piala Raja Thai, dan kejohanan siapa emas, utusan dan RTM. Dan ingatan inilah menjadikan Raja Siapa yang digeruni dengan libas pari dan libas gulung. Untuk libas pari ini, jadi masa dulu ni kira kalau saya pukul gulung ni kira masa memang memang banyakkan negeri semua banyakkan pukul gulung lah orang panggil lipat pari lah jadi tiap-tiap kilo ni lipat pari ni dia tu yang kata keistimewaan kemahiran jadi dia tahulah dia sebagai seorang kilo dia tahu bola ni kalau dia duduk lipat selalu Ratus dia kekuatan dia banyak mana jadi dari situ bila latihan latihan atas diri sendiri jadi cara pukulan tu bagi kena tepat dengan sasaran dia. Itu yang bola tu dapat power dia lebih tu. Jadi dari situlah kegunaan apa kekuatan kita ni. Dia memang kalau orang tu lipat kaki kanan memang power kaki kanan dia memang kuatlah kan. jadi situ. Tapi kemahiran pukulan tu ya yang tu lah kesemewaan sikitlah untuk tiap-tiap individu yang yang membuat pukulan lagi. Ya. Adnan berbangga hikmat baktinya mendapat penghargaan negara. Namun hasrat besarnya mahu melihat Syabat Takra kembali berada di puncak sebagaimana yang sering diluahkan kepada anak-anaknya. Ha, semasa lahir itu dah dia dia dah besar dah. So tahu cepat takro ni semua daripada abang lah, abang, kakak. Dan abah pun duk bawa juga pi macam ni duk main kat kelak-kelak kan. Dia bawa ikutlah masa zaman kecil-kecil tu. Ha, dia tengok macam tu lah. Tengok dalam, dalam suat khabar kan. Ha, majalah. Ada juga kan panggil dia interview kan. Mainan ni dia lain sikit lah sebab teknik masa dia apa libas libas uh, masa libas uh, teknik libas dengan rejam tu. Dan uh, lain sikit pada yang permainan lain Siapata kro bermula dengan sepak raga bulatan pada zaman Kesultanan Melaka. kemudian lahir pula sepak raga jaring yang digelar nama Siapata kro sebelum sukan siap semua 65. perkataan Siapata diguna hasil kesepakatan dua negara, Malaysia dan Thailand. dari segi ganjaran jadi pemain-pemain negara yang uh, zaman untuk tahun 2000 ni, 2000 buku 2000 ke atas ni memang beruntung lah kira. Jadi segala bentuk perbanyakan ke depan semua kerajaan dan persatuan dah sedia lah. Jadi macam kami dulu, kami banyakkan korban dulu. Korban jadi dari itulah yang kata semangat ni. Dan dari zaman sekarang, place ada elang bulanan lah apa jadi... Tak, tak ada masalah kalau nak fikir masalah kewangan, tak ada lah. Jadi kalau dulu ni kira dia bukan fikir kewangan, dia fikir semangat. Semangat negara. Hari sekarang tu kalau boleh tanam juga semangat untuk negara dulu. Bab masalah kewangan tak ada masalah lah kira. Agama lawan siapa tak kiri kurang diminati. Di kampung-kampung sudah jarang dilihat anak muda bermain siapa takraw, malah kelanggangnya pun sudah tiada. Kalau ada pun diliputi semak-semak. Tidak dinafikan peranan Persatuan Sepak Takraw Malaysia mempergiatkan usaha mencukil pakat menerusi kejuanan-kejuanan -kejuan negeri dan kebangsaan. Bagaimanapun kegiatan akar umbi mesti diperkukuh agar sukan tradisi kebanggaan ini terus terpelihara dan berkembang. Dulu ni kira tepat sepuluh ni ada ada seni ya masa tu mata lima belah dia bila mati dia tukar balik patu dia dia ulang balik kan sampai game dia 15 tapi bila masuk servis kuda seni sepak takraw dah dah tak ada dah dia jadi macam macam bola bola tampaklah kan ha, dia servis dia habis ha, lepas tu bila servis kuda ni kebanyakan dia servis matilah kan tak boleh nak nak ambil jadi dia tak ada bilang 1 2 3 jadi ha, dari situlah kita tengok orang tengok pun sekarang tak tak ramai macam dulu lah. Peminat kan? Kan. Jadi kita kita tak tak praktik masa peringkat belia peringkat sekolah dulu kita patut kita dah kena persatuan dah kena combine dengan apa apa Malaysia sekolah, sekolah Malaysia. Jadi macam mana cara nak bentuk daripada bawah kan jadi, kita nak, nak dapat balik kita nak pukul Thailand ni jadi kita ingat makan masa juga lah. Adnan Saidin kini bertugas sebagai juru teknik bahagian kabel dan pencawang di Tenaga Nasional di Alus Kedah. Tugas hariannya bermula ceria di awal pagi di pejabat. Bagi rakan setugas, Adnan seorang rakan sekerja yang didikasi dan sentiasa mesra. Bidang kerjaya saya ialah apa juru teknik tenaga nasional jadi bahagian kabel dan pencawang. Jadi tugas-tugas harian saya ni jadi pagi saya atur <coughs> kerja lah untuk kerja-kerja maintenance dengan kerja-kerja breakdown lah. Jadi kabel dan pencawang. Lepas itu kalau tak ada dah atur atur semua baru balik ke ofis dan dah settle paperwork di pejabat apa semua baru saya keluar balik ke site tengok geng-geng <coughs> saya buat kerja lah. Itu adalah tugas-tugas saya. Tugasan Adnan bukan hanya di pejabat, dia juga akan meninjau kerja-kerja penyelenggaraan dan pembaikan sebarang kerosakan di lapangan. Ternyata kerjasama rakan-rakannya membantu kelancaran khidmat TNB kepada penduduk setempat. Bagi Adnan, dorongan keselesaan dan kerjasama majikannya banyak membantu kegiatan siapa takraw di peringkat awal dulu dengan memberi galakan dan ganjaran yang banyak membantu dia membina keyakinan mewakili negara lebih 10 tahun dalam sepak takraw. Masa saya wakil negara, jadi uh, sokan C yang pertama yang saya sertai lah tahun 79 di Jakarta. Jadi masa tu kami uh, masuk pertandingan akhir Uh, jumpa Thailand. Jadi masa tu kita masih masih bertahan lagi ya, kita dapat emas lagi. Lepas tu 81 a uh, di Manila. Di Manila uh, pasukan kita dapat emas. Regu uh, kita kalah sikit dapat gangsa. Lepas tu 85 pasukan kita dapat emas. Regu kita kalah juga. Ah uh, 83, 85 a uh, kita kita kalah. Kita dapat uh, perak dua-dua. Lepas tu uh, kejohanan-kejohanan lain macam antara regu Asia tahun 1984 kita dapat emas. Lepas tu Piala Raja Thai uh, dua kali kita dapat emas uh, di di Thailand. Tahun 85 kita dapat emas juga di Thailand. Piala Raja Thai. Uh, lepas tu emas uh, utusan tu lah. Kita dapat emas juga antara regu sememangnya tenaga nasional sentiasa mendorong kaki tangan yang berkecimpung dalam kegiatan sukan sebagaimana hebatnya pasukan hoki mereka. Kerana percaya melalui sukan akan melahirkan pekerja yang sehat dan cegas seterusnya meningkatkan produktiviti syarikat. Dan hidupan Arnold Saidin diperlukan bagi memimpin pasukan Syabatakro TNB. Kerana itulah masa terluangnya digunakan sebaik mungkin untuk melatih pemain-pemain muda TNP Alusta. Sememangnya banyak tip-tip yang dapat dikongsi bersama pemain-pemain muda ini dengan pemain tersor negara yang pernah dinobatkan sebagai Raja Sepatakroyd. perasaan saya buat masa itu, masa saya diisytiharkan sebagai Raja Sepak takraw pada tahun 1986, sempena kejohanan emas utusan Malaysia. Jadi perasaan saya jadi satu kepuasan bagi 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 diri saya dan saya berasa dah sampai tahap di mana seorang pemain itu dia dah diiktiraf sebagai Raja Sepak takraw Jadi kepuasan jadi saya semua rasa gembira dan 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 sebelum saya diiktiraf tu saya memang jadi ketua pasukan negara jadi bila diiktiraf tu saya rasa habislah apa dalam arena sepak takraw ni jadi kita dah diiktiraf jadi sampailah apa yang kita cita-citakan Meskipun sibuk dengan tugasan pejabat dan kegiatan sepak takrawnya, Adnan menurut kacamata keluarga amat gemar berada di rumah. Berkumpul bersama enam anak, dua lelaki dan empat perempuan digunakan untuk bertukar pikiran dan menjalin kemesraan keluarga. Kerana itu, anak dan isteri melihat wira sukan ini sebagai suami dan sebagai ayah yang tegas dan penyayang. Dan Saidin bila saya hmm. perjaya mengemelas tentang diri saya dan anak-anak beliau juga bila uh, kepada pelajar Malaysia. Anak Saidin ni adalah seorang pemain yang kita nampak betul-betul uh, uh, berjaya dalam lapangan beliau sebab beliau bersungguh-sungguh bermain masa itu dan kesungguhan beliau ni kita kata dari segi latihan, dari segi disiplin memang tak dapat ditandingi lah. Adnan Saiden olahragawan kebangsaan 1981, sinonim dengan aksi tangkas libas pari, libas gulung yang menggegar gelanggang siapa takro. Raja siapa takro Adnan Saiden wajar dijadikan idola, pembakar semangat, pemain-pemain muda bagi menembus kekecewaan demi kekecewaan kepada negara gajah putih di pentas antarabangsa. Syabas Mirasukan Adnan Saiden. Untuk generasi-generasi akan datang yang yang berminat untuk uh, nak main sepak takraw ni jadi patut bermula daripada peringkat umur 10 11 tahun 12 uh, dari situlah uh, dia berminat uh, dan didikan <coughs> sepak takraw ni macam mana dia dia tahu zaman zaman lah zaman moden bola macam mana uh, dari situlah uh, jadi aspek-aspek sepak takraw macam mana <coughs> lepas tu dan uh, nasihat saya kalau dia berazam untuk wakil main untuk bermain sepak takraw dia kena berazam mula dia nak wakil sekolah lepas tu wakil negeri lepas tu sampai ke peringkat Malaysia lah nasional lah jadi persara persaraan saya pada tahun uh, 1986 juga jadi bila untuk SEA game, SEA Games 1987 saya, di Jakarta saya, saya tak saya tak minta i jadi saya minta masa tu presiden PSM uh, Tan Sri Khairjohari jadi saya minta saya nak bersara dia kata pasal apa nak bersara lagi saya kata dah sampai masalah kata saya saya nak bagi peluanglah kepada pemain-pemain lainlah untuk nak ambil tempat saya lah kata <coughs> jadi dari situlah jadi saya bukan rasa kecewa ke apa jadi saya nak bagi peluang lah kepada orang lain jadi saya dah cita-cita saya dah ter, dah tercapai kan jadi cukuplah tekad ni ya lah, pengorbanan saya untuk negara